Jumlah korban akibat banjir di Selangor dan Pahang meningkat kepada 33 hari ini berbanding 27 yang direkodkan semalam. Selangor mencatat angka kematian tertinggi iaitu 24 mangsa, manakala 9 lagi mangsa korban banjir ditemukan di dua lokasi di Pahang. Ketua Polis Selangor, Dato' Arjunaidi Mohamed, berkata 14 mayat terbabit ditemui di Shah Alam, Klang 3 dan Kajang 3, Sepang 2, Kuala Selangor 1 dan Subang Jaya 1. Dalam pada itu, tinjauan bernama di Hospital Shah Alam mendapati pekarangan bilik mayat lengang dengan tiada waris mangsa banjir dilihat menunggu di Jabatan Forensik Hospital itu bagi menuntut jenazah ahli keluarga mereka. Sementara itu, korban banjir di Pahang pula membabitkan 2 mangsa di Kuantan dan 7 lagi di Bentong. Kejadian di Bentong membabitkan fenomena kepala air di 2 kawasan, iaitu di sebuah pusat peranginan dengan 2 mayat telah ditemukan, manakala seorang lagi dilaporkan hilang dalam insiden itu. Dalam kejadian di Telemong, 5 mayat telah ditemukan, manakala seorang lagi mangsa yang dipercayai hilang masih belum ditemui.